Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jumaat kepada anda semua. Ke mana kita hari ni? Kalau kata tak ada ke mana, jemput datang ke Bagas Garage. Kita dah buka daripada jam 2.30 petang hingga 9 malam. Right, gang? Jumpa Kobel kat sini. Sibuk sikit ni. Full house, gang. Awal-awal lagi dah full house. Alhamdulillah. Gracias.